Sering terlupa tempat anda meletakkan telefon dan komputer riba, risau sekiranya telefon anda hilang, saya Syamimi Ezira akan berkongsi beberapa aplikasi yang memudahkan anda untuk mengatasi perkara-perkara tersebut. Aplikasi pertama yang akan sis kongsikan kali ini adalah Pray. Pray ditawarkan untuk pelbagai platform termasuk untuk komputer riba. Pengguna hanya perlu memasangnya dan ia akan tersimpan secara terlindung pada komputer anda. Dengan adanya aplikasi Pray, ia membolehkan anda mengetahui komputer anda berada di mana asalkan ia berhubung ke internet. Pada masa yang sama, sekiranya hilang, anda boleh aktifkan beberapa ciri-ciri seperti mengunci akses ke komputer selain merakamkan gambar menggunakan kamera hadapan untuk mengenal pasti siapakah yang mengambil komputer anda. Untuk peranti Android pula, anda boleh mencuba Find My Device yang ditawarkan oleh Google. Seperti Pray, anda boleh mengetahui di manakah lokasi semasa peranti anda dan menjejaknya dengan mudah. Anda juga boleh mengunci peranti dan memilih mengunci peranti. Selain satu ciri yang mungkin diminati ramai yang sering tersilap letak telefon adalah kebolehan mengeluarkan bunyi daripada peranti berkenaan dan menemui peranti berkenaan. Seperti pada Android, Apple juga menawarkan ciri yang sama pada iPhone iaitu Find My iPhone. Ia diintegrasikan dengan perkhidmatan iCloud di mana seperti pada Android, pengguna boleh mengetahui lokasi semasa dan sekiranya hilang, maka pengguna boleh memilih untuk memadam semua informasi daripada peranti berkenaan dengan mudah. Ciri sama juga ditawarkan oleh Apple untuk Mac melalui Find My Mac. Untuk pengguna Malaysia pula, pihak SKAM telah menyediakan sebuah perkhidmatan khusus yang dinamakan sebagai PCBS. Melalui perkhidmatan ini, ia membolehkan pengguna menyekat penggunaan telefon anda yang hilang. Ia digunakan dengan menggunakan nombor iMei di mana anda boleh mendapatkannya terus daripada kotak telefon anda atau mencatatkannya daripada telefon anda. SKAM menyediakan perkhidmatan PCBS ini melalui laman blog myphone.my di mana pengguna boleh daftar dan memilih untuk menyekat akses kepada telefon anda sekiranya dicuri. Dengan membuat perkara ini, peranti anda yang dicuri tidak lagi boleh digunakan oleh pihak lain sekaligus menjadikan telefon berkenaan tidak berguna lagi. Jadi ini adalah antara tips ringkas yang sis kongsikan untuk mengetahui lokasi semasa peranti anda yang hilang atau ingin mematikan telefon berkenaan terus selepas hilang. Sehingga berjumpa lagi di apps apa sis yang seterusnya. Saya Syamimi Ezira, maaf salamah.